kisesen tabanlı sararak. Tabanlı sen ne du? Me yani esin gore kisesin ma? Nem gore kiyut. Nem gore kiyutu. Sin gore kisa. Nem gore kiyut. Ha ya. Ya kadar hangi yüz gibi? Umadi. Umadi ya. Umadi. E umumate. Umadi. Umumate. Umadi. Ay ya. Me ABCD ranga zan na beti me. B C D. Abo. Akarım. E B itu. E B C D me. Abo ba ba akarım sen ağzına ni. A B C D yer A B C D bir rağalın yer. Ne kam jani ağalın? A B C D yer. Dua kakak tinggi, kakak seninja, kayu ni tinggi. Kakak seninja tu ber? Ninja. Ninja umah bin si jadi si. Ninja. Eh. Ninja. Eh. Ati jitu. Eh. Anis dia ati dia. Ilang kau makan timbit. Ilang gaza. B C D F G I. Bukan nama tinggi. Aba aba ada ilang gaza kena. Aba cada faga. Ayah. Eh, no itu betul ya? Isau. Saya ni aku masih di dalam ni. Aman sugar cheese? Eh nak gorek cheese? Eh sugar cheese? Aku sih. Kalau tak kamu berhenti. Ayah, kami tak mahu tetap nadi. Utuanya sih bet. Abang yang nak. Abu makin. Abu makin. Abang yang abu makin. Ayah, gapati jual lumasan. Eh nyu sugar cheese. Eh nyu sugar cheese. Eh umat yang kaya. Eh umat. Eh. Sugar cheese? Sugar cheese. Anu anami. Anu Mustafa dah. Hujan kan nyu sih bet. Abang. Abu makin. Abang. Abu makin. Abang. Kau betul nyu sih bet. Kami umat ini tak kalian abit. Umat ini sih bete. Umat ini. Eh umat ini. Umat ini. Kau bawa dengan apa sih bete? Abagi. Abu makan. Abagi. Abu makan. Abagi. Yeah. Ega saya ini, tapi nunggu ada cheese satu tahun lagi. Nunggu ada cheese lagi. Tengah ada cheese. Eng umat takkan ada. Engnya tak sih. Kalau dia. Embe itu. Embe itu. Embe. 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 Embeit, embeku. Betul tak nanya sih? Umati. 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 Betul tak nanya sih? Abang. Abu makai. Abu makai. Abu makai. Abu makai. Eh, Abu makai. Abu makai. Abu makai. Abu makai. Enyu tu. Enyu tu kau betul nanya sih? Abang. Abu makai. Wallahi Abu Makhi. Wallahi Abu Makhi. Abu Makhi. Abu Makhi. Abu Makhi. Eh, seperti ini kita berdamai. Ah, mana sih korek cheese? Ayat ni, abah tak. Mana pernah tak kerate kita? Me, di bika masih dah kena gawat atau pemimpin kita. Pemimpin. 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 Me, wallahi pemimpin. Wallahi pemimpin. Nimber, anyway, nimber, anyway, nimber, anyway, nimber, anyway, nimber, anyway, nimber, anyway, nimber. Eh, anu senggara cheese. Enyu tu, musakan tak? Tada. Ali, Ali Yusan, Ali Yusan, Ali Yusan, Ali Yusan. Ali Yusan, Ali Yusan, Ali Yusan, eh Ali Yusan. Eh.